Malaysia perlu memberi tempuan kepada pelaburan teknologi baharu dan berkemahiran tinggi dan bukan hanya melihat kepada nilai pelaburannya sahaja. Ini kerana menurut pengarah eksekutif Majlis Tindakan Ekonomi, Profesor Tan Sri Dr. Nur Azlan Ghazali, ia perlu seiring dengan hasrat Malaysia untuk menjadi sebuah negara maju. Kita meneliti pelaburan apa yang masuk ke dalam negara kita. Itu penting sebab kita nak jadi negara maju. Jadi kita tak boleh ambil sebarang pelaburan. Jadi kadang-kadang ada pelaburan yang kita kena tolak sebab pelaburan ini tidak seiring dengan hasrat kita nak jadi negara maju. Katakanlah pelaburan datang, dia kata saya boleh masuk ke negara, saya bawa 2 bilion tetapi saya nak 10,000 orang pekerja asing. Kita tak mau, jadi kita tolak. Tambah beliau, Malaysia perlu memastikan pelaburan yang masuk dapat mengukuhkan perancangan perindustrian negara agar semua struktur ekonomi dan program latihan di institusi pendidikan dapat diselaraskan. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas program Bicara Naratif di Angkasa Puri.